Kerajaan Perpaduan dijangka mengumumkan calon bagi pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baru minggu depan. Perkara itu dimaklumkan Setiausaha Agung BN Dato' Sri Zamri Abdul Kadir. Legenda badminton negara Dato' Rashid Siddiq tidak pernah terbayang Malaysia akan lalui kemarau yang panjang untuk memenangi semula Piala Thomas. Beliau terkilan kerana badminton antara sukan popular di negara ini. Namun sehingga sekarang, Malaysia bergelut untuk memenangi kejohanan berprestij itu. Seorang pekerja kilang belacan didakwa di Mahkamah Magistrat Teluk Intan atas tuduhan membunuh seorang lelaki awal bulan ini. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.